Nama tak mahu tu Siti? Ya, ya nak. Apa tu? Cheese saja ke? Macam cheese tapi cheese. Jom. Kamu nak asap benda lain pula. Memang tak pernah main ni. Nak ambil nak Maggie pula. Tak apa. Haa, dah ikut. Oh, ada yang gila je. Ya. Oh, ni je. Dah ada ni. Kut lagi, Rabi tak lalu rasa dia. Pelik-pelik kan? Binak ke? Tersia? Tersia. Sudah habis. Ni nak tak? Lobster bang? Dah? Lepas tu dah? Dah? Kakak angkat dia. Ni satu lagi. Nak panaskan. Pia? Ya. Nak makan tak cik lagi? Senyum. Dia ngancuk. Tapi Pia. Ya, makanan kita hari ini. Siapa nak? Siapa kena ambil makaroni? Oden pedas. Yang kecil punya besar lah juga. Tapi tak ambil dua. Ha, tu lah.